Kementerian Pendidikan Malaysia KPM dalam proses mengagihkan 50,000 komputer riba di sekolah seluruh negara bagi tujuan pembelajaran buku teks digital. Pengagihan akan dilaksanakan mengikut peruntukan dan formula yang dibincangkan di peringkat kementerian. Sehingga kini, lebih 70% buku teks digital dihasilkan untuk manfaat pelajar sejak diperkenal 2 tahun lalu. Kita bergerak ke arah untuk melaksanakan dasar pendidikan digital dalam proses untuk membawa ke peringkat Jemaah Menteri sekiranya diluluskan nanti. Hala tuju kita ialah ke arah pendidikan bersifat digital supaya anak-anak kita dapat sumber pembelajaran yang lebih menarik, mudah difahami dan pada masa sama memberi impak yang besar. Beliau berkata demikian selepas lawatan hari pertama pembukaan sekolah sesi akademik 2023-2024 bagi kumpulan A di Kota Baru.